Komited untuk mengangkat matabat universiti dan mahasiswa pindaan terhadap Akta Universiti dan Kolej Universiti AUKU 1971 bersama dua akta lain iaitu Akta Institusi Pelajaran Tata Tertib 1976 dan Akta Institusi Pendidikan Tinggi Swasta 1996 dibentang untuk bacaan kali pertama di Dewan Rakyat oleh Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik 4 Disember lalu. Ia dilihat langkah awal bagi membolehkan pelajar universiti mengambil bahagian dalam aktiviti parti politik. Dr. Mazli berkata pindaan tiga akta itu sebahagian daripada proses awal sebelum AUKU dipinda sepenuhnya menjelang 2020. Ia langkah pertama dalam transformasi pendidikan tinggi seiring hasrat kementerian melahirkan graduan holistik seimbang dan mampu bersaing di mata dunia. Selama ini AUKU Uh, telah menjadi batu penghalang terhadap proses pendemokrasian ini. Jadi semangat untuk menghapuskan AUKU itu walaupun ianya akan berlaku pada tahun apa ni menjelang 2020 tetapi ke arah tersebut maka kita telah mengambil keputusan untuk uh, memansuhkan section 152 uh, 15 2C dan juga section-section yang tu, uh, seumpamanya antara yang akta 555 dan juga akta-akta yang berkaitan yang mengekang uh, kegiatan pelajar untuk terlibat dengan politik di dalam kampus. Katanya tindakan itu bertujuan mematangkan mahasiswa apabila didedahkan dengan pelbagai pelibatan di luar dan dalam kampus. Menurut Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Datin Paduka Insinyur Dr. Siti Hamisah Tafsir, langkah ini juga bertujuan menjadikan institusi pengajian tinggi sebagai pusat latihan. Selain itu, mahasiswa bebas untuk menyuarakan apa juga pendapat serta dapat mendalami sistem demokrasi negara. Jadi dengan peruntukan yang dimaksudkan ini, pelajar boleh uh, bersuara, pelajar boleh berpolitik dan mereka perlu menghargai sistem demokrasi yang ada. Jadi ini adalah satu macam training ground bagi mereka dan dalam sistem demokrasi mereka bebas untuk berpolitik tetapi perlulah uh, tahu bahawa tanggungjawab mereka apabila diberikan kebebasan dan mereka juga perlu hormat menghormati pendapat orang lain. Sebelum pindaan dilakukan, katanya satu jawatan kuasa ditubuhkan melibatkan pelajar, ahli akademik, pegawai undang-undang dan pensyarah.